Selanjutnya, so, saya ingin menjemput yang berhormat Kementerian Alam Sekitar dan Air untuk menjawab 20 minit. Terima kasih Tuan Deputu dan terima kasih pada semua yang mengambil bahagian selama 13 ahli yang berhormat telah pun bahas ada empat isu utama yang dibangkitkan yang melibatkan pengurusan banjir, bekalan air dan sumber air, perubahan iklim dan pengurusan alam sekitar. Uh, saya ingin uh, terus kepada pengurusan banjir yang dibangkitkan oleh uh, Ahli Parlimen Rauk, Pasir Mas, Tumpat, Baram, uh, Labuan dan Hantuah Jaya. Bagi menjawab pertanyaan yang berhormat Rauk, sebanyak 919 bilion telah pun luluskan dalam Rancangan Malaysia ke-12 bagi 98 projek rancangan tebatan banjir dan seleram bandar di seluruh negara yang turut melangkumi projek sambungan daripada RMK11. Sehingga September 2021, tujuh projek telah pun siap dalam tempoh uh, liability period atau DLP dan 27 lagi projek dalam pelaksanaan dan 64 projek di peringkat pra pelaksanaan. Itu bagi menjawab soalan Yang Berhormat Rauk. Kepada soalan yang dibangkit oleh Yang Berhormat Pasir Mas, kerja-kerja pembaikan tanah uh, runtuhan tebing sungai Kelantan di kampung Pohon Celagi Pasir Mas, Kelantan telah pun dimulakan oleh pihak kontraktor Bermula pada 4 Ogos 2021 dan pelaksanaannya dijangka mengambil masa selama 9 bulan dan dijangka siap pada 3 Mei 2022 dengan kos keseluruhan projek sebanyak 64.25 juta dan fokus kerja tertumpu kepada pengukuhan tebing dan penggerokan pasir bagi melancarkan aliran air sungai bagi mengurangkan impak banjir pada musim monsun. Bagi mengatasi masalah banjir di kawasan ini Bรมat Tumpat uh, melalui pro program pemerkasa JPS telah pun memperuntukkan sebanyak 495000 bagi kerja-kerja pemulihan sungai bagi mengurangkan risiko banjir di daerah Tumpat. Dia melibatkan 16 projek dan ini bermula pada 23 Jun 2021 dan jangka siap pada 5, dan pada 15 September 2021 bagi ini. Saya ingin maklumkan juga bahawa status kemajuan fizikal projek pembangunan lembangan sungai bersepadu PLSB Sungai Golok Kesban Pasar 1 yang dibangkitkan hingga kini telah pun mencapai sasaran sebanyak 32% dan projek ini jangka siap pada 13 Ogos 2024 manakala projek pembangunan lembangan Sungai Bespadu, Sungai Kelantan, Fasa 1 adalah sebanyak 60% pencapaian hingga kini dan ia sedang siap pada 14 Jun 2022. Uh, untuk makluman semua bahawa kementerian kita juga melahirkan rasa simpati pada penduduk yang terlibat dalam tragedi kepala air ataupun aliran debris di kawasan gurun. Untuk makluman semua, kerja-kerja pemulihan segera telah pun dilaksanakan oleh JPS iaitu membaik pulih tebing dan mendalamkan sungai dengan peruntukan sebanyak 430 ribu. Projek ini jangka siap pada Oktober ini. Itu bagi kawasan gurun manakala bagi pelan pemulihan jangka panjang pihak JPS telah pun mengemukakan permohonan pada untuk mewujudkan butiran kerja eh, kepada unit perancang ekonomi Jabatan Perdana Menteri. Untuk makluman semua, skop kerja melibatkan pembinaan dua buah empangan sabu dan dua buah jambatan. Cadangan kontraktor yang telah pun layak telah pun dikemukakan untuk kelulusan bagi pihak Kementerian Keuangan. InsyaAllah kita harapkan projek ini akan dapat dilaksanakan dengan segera. Untuk Kementerian Mandang Serius isu satu lagi ialah isu pencerobohan di kawasan Tanah Rizal Sungai saya ingin bangkitkan perkara ini kerana kita ingin mohon kerjasama daripada setiap kerajaan negeri bagi memastikan tiada aktiviti uh, pembangunan dan penempatan di kawasan Rizal Sungai. Langkah-langkah kerjasama ini perlu bagi uh, kita memastikan bahawa tidak ada uh, kawasan pencerobohan Rizal Sungai tersebut. Dan insya-Allah untuk makluman semua saya juga ingin menjawab pada soalan bangkit kali yang berhormat Baram. Untuk maklumat yang hormat, kerajaan telah meluluskan peruntukan sejumlah 6.2 juta dalam pembinaan retaining wall tebing Sungai Baram Sarawak. Untuk maklumat semua, projek ini telah pun bermula secara fizikal dan sebanyak 98% kali ikut jadual di akan siap dalam bulan Oktober ini. Dan untuk di samping itu untuk projek bagi kawasan hakisan pantai di kampung batu satu kuala baram miri serawak kerajaan telah memuluskan peruntukan sebanyak 17.3 juta dan projek ini di peringkat pelaksanaan dan jangka siap pada tahun 2022 isu banjir juga dibangkitkan oleh ahli parlimen labuan jps sedang melaksanakan projek penyelenggaraan kolam takungan banjir sebagai langkah penyelesaian jangka pendek berikut yang pertama kerja penyelenggaraan kolam takungan banjir termasuk kerja berkaitan sepanjang koridor di komplek JPS Wilayah Persekutuan Labuan dengan kos banyak 319,700 dengan satu pelaksanaan sebanyak 30% dan kali ikut jadual yang kesiap pada November 2021. Yang kedua kerja penyelenggaraan kolam takungan renca-renca darat dengan kos banyak 70,750 dan dia jaga kesiap pada 29 telah siap pada 29 Jun 2021. Manakala kerja yang ketiga ialah pemeriksaan kolam takungan banjir Jabatan Bomba renca rencah Wailah Persekutuan Labuan Yang jangka siap pada akhir bulan uh, September ini insya Allah. Selain pada itu JPS juga sedang melaksanakan projek naik taraf Sistem saliran mesra alam kampung renca-renca yang lain Yang kesiap uh, pada tahun 2024 Dengan kos siling sebanyak 4.5 juta Bagi mengatasi masalah banjir yang dibakirkan oleh Yang Berhormat Alian Bomak Hantuah Jaya juga bangkitkan isu sama tentang masalah banjir. Kementerian Melayu JPS mengambil beberapa pendekatan secara berstruktur dan bukan berstruktur untuk mengurangkan risiko banjir dalam pemulihan alam, pemeliharaan alam seperti berikut. Ada bagi pendekatan secara berstruktur dengan pelaksanaan enam projek RTB di Melaka dalam peringkat pra-pelaksanaan dan dua projek kajian sedang dalam proses pelaksanaan. Jumlah keseluruhan bagi projek enam projek ini ialah sebanyak 930.7 juta ringgit. Untuk makluman semua, RTB Sungai Duyung juga dibangkitkan oleh Aliam Bu di kawasan Aikroh dengan kos sebanyak 117 juta telah pun diluluskan dan insya-Allah projek ini akan siap dalam tempoh 3 tahun hingga dalam tempoh 36 bulan insya-Allah. Selain daripada pendekatan berstruktur, JPS juga menggunakan pendekatan pengurusan lembangan sungai bersepadu atau IBM sebagai rujukan kerajaan negeri dalam merancang pembangunan agar selari dengan Matlamat pemeliharaan kelestarian alam sekitar. yang itu, selain daripada itu isu dibangkit oleh ahli parlimen ialah berhubung dengan uh, isu bekalan air. Saya ingin menjawab isu-isu yang telah dibangkitkan berkenaan dengan bekalan air. Uh, untuk makluman bahawa perkhidmatan bekalan air disediakan oleh operator-operator air di negeri masing-masing. Operator air ini hampir kesemuanya dimiliki oleh kerajaan negeri. Fungsi Kementerian Alam Sekitar dan Air adalah menetapkan hal tuju dan polisi sektor air negara. Manakala fungsi kawas selia dilaksanakan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara, SPAN dan pembiayaan pembangunan SSF bekalan air oleh pengurusan SCI berhak atau PAAP dan berdasarkan pendekatan banner dan pajak. Untuk makluman semua, sebagai sebuah entiti perniagaan, Operator air harus mempunyai kedudukan kewangan yang kukuh untuk terus memberikan perkhidmatan terbaik pada pengguna. Oleh itu, mekanisme penetapan tarif air atau TSM perlu dilaksanakan bagi memastikan operator air berada dalam kedudukan kewangan yang stabil dan berdaya maju untuk terus membuat pelaburan dalam infrastruktur air. Pada masa ini, kebanyakan operator air berada dalam kedudukan kewangan yang tidak mampan bagi memberikan perkhidmatan berkualiti kepada pengguna. Kementerian berdapat bahawa TSM dibina bagi bertujuan untuk wujudkan kaedah penetapan tarif air yang telus, adil dan sistematik untuk kebaikan pengguna, industri, operator air dan pihak kerajaan. Melalui TSM, pengguna akan mendapat jaminan bekalan air yang berterusan melalui pembinaan loji-loji baru, menaik taraf loji dan membaiki paip-paip yang usang. Yang berhormat sik membangkitkan isu yang berlaku di kawasan beliau. Untuk makluman semua, bekalan air yang terawat di kawasan SIG adalah daripada logi rawatan air LRA Batu Lima dan LRA Jeniam Baru yang beroperasi melebihi kapasiti reka bentuk yang telah pun dibina. Untuk makluman semua, penyelesaian jangka panjang ialah dengan naik taraf dua iaitu LRA Jeniam Baru daripada 25 juta liter uh, hari uh, kepada 60 uh, juta liter sehari yang dilaksanakan oleh KPLB dan LRA Sungai Limau daripada 18 uh, juta liter sehari kepada 40 juta liter sehari yang dilaksanakan oleh bagian bekalan air. Kasar uh, di uh, ya, mohon sikit sik, jelasan sikit. Ya. Yeah. Terima kasih ya mak menteri di atas uh, penjelasan untuk projek-projek penambahbaikan bekalan air di SIT. Cuma saya lihat uh, mungkin projek itu mengambil uh, masa yang agak lama untuk kita siapkan satu alternatif bekalan air itulah air alternatif bukit ataupun air daripada hutan-hutan simpan ini yang boleh diteroka digunakan lebih cepat oleh para penduduk yang tiada bekalan air. Jadi mungkin pihak kementerian Dapat melihat ini bersama dengan Kementerian Sumber Asli kerana sumber air ini banyak digunakan daripada punca bukit ataupun hutan-hutan uh, yang ada simpanan air ini uh, sebagai alternatif segera kepada penduduk-penduduk uh, yang terputus bekalan ini. Terima kasih. Menteri tambah sikit. Menteri, Pak Serai. Uh, saya nak jawab dulu soalan Sik. Uh, untuk maklumat yang berlaku Sik, projek yang saya sebutkan tadi kalau ikut jadual dia akan siap pada tahun 2023 namun saya menyambut baik. Sebagai contoh projek bekalan air bukit ini sebenarnya kita pun telah pun mulakan uh, di air tandak di kawasan kampung Carut, Damai, Carut Damar, uh, Sik pada Oktober 2020 dan juga uh, kita memperluaskan penggunaan sumber air alternatif atau off-grid ini daripada seperti air bukit atau air tandak ini. Untuk maklumat semua, agensi di bawah kementerian dalam sekitar Air bekerjasama dengan SPAN dan kementerian mengenai luar bandar. Kita juga melancarkan projek wakaf air ya, untuk memberi dan menyediakan bekalan air kepada penduduk yang jauh daripada sumber air awam. Dan ini uh, telah pun berjaya kita laksanakan dan hingga setakat ini kita uh, kerjasama yang sangat baik ya, dengan pelbagai pihak. InsyaAllah peribangkitkan yang berhasil itu akan kita terus laksanakan di seluruh negara. Terima kasih. Terima kasih, Muhammad Menteri. Terima kasih banyak. Menteri, Padang Serai. Ya, Padang Serai. Okay, terima kasih, Menteri. Terima kasih, Yang Dipertua. Uh, di kawasan saya di kawasan parlimen Padang Serai kerap kali pipe pecah dan juga tekanan air kurang apabila kita cek tengok uh, mereka bagi tahu pipe yang dipasang tu lebih kurang 30 tahun 40 tahun dulu mana dah semua dah ruput dah selain daripada itu juga apabila dia buka air pressure kuat sikit didapati pipe semua pecah banyakkan rumah yang dua tingkat ni air tidak boleh dapat naik sebab saya tanya dekat Sadar, walaupun Sadar ni anda negeri Kedah tapi apabila sada bagi tahu bila dia buka pipe pressure kuat sikit banyak pipe akan pecah. So masalah ini rakyat dia sentiasa call kita macam mana macam mana macam mana. So saya harap uh, menteri uh, berhubung dengan uh, negeri Kedah untuk selesai masalah ini. Terima kasih menteri. Yang menteri? Menteri? kena Kinabalu. Boleh. Sikit. Ya, sikit saja. Ya. Yang, yang tadi yang, masa, yang Menteri kulung untuk uh, rancangan tempatan panjur kan? Saya pernah bawa isu yang untuk uh, rancangan tempatan panjur di Kota Kinabalu. Uh, so saya harapkan Menteri dapat mempertimbangkan masukan Likas Parish dalam RMK12. Terima kasih. Isu yang dibangkitkan oleh kedua-dua uh, yang berhormat ada agak beza sikit. Isu yang berlaku sebagai itu pada tengah tadi uh, is, ialah melibatkan soal penggantian pipe. Kita akui bahawa setengah-setengah negeri termasuk Kedah, kadar NADW-nya sangat tinggi. Uh, sebagaimana dibangkitkan bahawa pipe ni tempoh hayat di antara 35 ke 40 tahun. Dan sebahagian uh, pipe yang ada ni perlu ditukar. Saya akui bahawa bila, bila penukaran dibuat, dia tekanan air akan lebih tinggi yang menyebabkan berlaku pula kawasan-kawasan eh, eh, lain yang akan pecah dan sebagainya namun perkara ini sebenarnya dalam jadual di peringkat kita, di peringkat BBA bahagian bekalan air bersama dengan agensi kerajaan negeri, kita ada tiga pendekatan dalam menyelesaikan masalah NAW di seluruh negara. Eh, yang dibangkitkan oleh Kota Kinabalu berhubung dengan soal bekalan air di kawasan Kota Kinabalu saya telah sebutkan tadi bahawa kita bekalan air bagi Sabah Sarawak diuruh oleh eh, Jabatan Air di Sabah Sarawak eh, dan uh, untuk makluman semua, makluman di uh, perkara ini sebenarnya dalam perbincangan pihak kami dengan kerajaan negeri di Sabah uh, tentang isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat uh, dan ini memerlukan suatu masa sedikit dan saya akui bahawa perkara-perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat di luar daripada uh, bidang kuasa ataupun kuasa daripada peringkat kementerian, kita akan berurusan dengan pihak uh, jawatan perkara lain negeri uh, khususnya di Sabah bagi misalkan perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat. Terima kasih. Uh, sedikit tambahan maklumat ialah uh, yang dibangkitkan tadi tentang SADA. Untuk makluman, lima projek uh, sedang berjalan sekarang untuk penukaran paik dan hampir keseluruhannya bernilai lebih kurang dalam satu bilion ringgit untuk kita atasi masalah yang ada di Kedah. Baik, uh, saya sambung. Terima kasih, Menteri. Uh, terima kasih. Uh, selain pada itu, saya juga mengalu permohonan projek wakaf air sebagaimana yang saya bangkitkan tadi untuk makluman projek wakaf air ini kita limit 50000 satu projek kawasan luar bandar yang jauh daripada sumber bekalan air awam di waktu yang sama kita juga dapat bersama dengan KPLB dan Kementerian KKM insyaallah bagi memastikan supaya penduduk luar bandar juga termasuk kawasan-kawasan orang asal dapat kita menyalurkan bekalan untuk makluman yang Beaufort juga bangkitkan isu yang sama tentang kerajaan persekutuan terkomited untuk, untuk menyelesaikan masalah bekalan air yang dihadapi oleh parlimen Beaufort sehingga kini 337 juta telah pun diperuntukkan oleh kerajaan persekutuan secara pinjaman bagi melaksanakan lima buah projek bekalan air dan kesemuanya telah pun siap sepenuhnya. Tambahan peruntukan secara langsung sebanyak 18.3 juta diperuntukkan bagi melaksanakan program bekalan NRW yang melibatkan tiga pakej di mana dijangka siap sepenuhnya pada Oktober 2022. Namun masalah bekalan air belautan masih timbul antaranya akibat ada permasalahan pengempaman air mentah ke loji rawatan air disebabkan muka saut yang cetek dan berlumpur dan kerosakan peralatan pam dan sistem penapisan serta kadar kebocoran pipe atau NRW yang masih tinggi di Arbofort hingga mencecah 60% kadar NRW. Dan ini Menteri. di antara isu besar yang kita hadapi. Sebagai langkah penyelesaian, uh, telah pun dilaksanakan oleh Jabatan Air Negeri Sabah dengan menyiapkan kerja-kerja membina weir bagi memudahkan pengaliran air masuk ke muka pada tahun 2019. Selain pada itu, Jabatan Air Negeri Sabah juga turut melaksanakan kerja pembersihan muka sauk, pembaikan peralatan, pam dan paip bocor secara berkala. Dan dalam hal ini, peranan Jabatan Air Sabah selaku operator air negeri adalah amat penting untuk memastikan semua kerja operasi dan penyelenggaraan dilaksanakan dengan sebaik mungkin. YB Menteri. Uh, saya ingin uh, mengetahui masa tinggal 3 minit lebih saja lagi tadi uh, YB telah uh, menyatakan tentang mas apa ni masalah-masalah uh, uh, banjir kilat tetapi dari Tangga Batu uh, belum dijawab adakah ada di dalam senarai untuk apa ni uh, masalah banjir kilat di Tangga Batu ni sebab orang-orang Tangga Batu semua dah dah pasang telinga dah tengok TV untuk uh, mengetahui jawapan uh, ni jawapan terima kasih ya saya ada kekangan masa saya akan jawab saya betulilah untuk insyaallah untuk isu kita dua lagi satu isu perubahan iklim di maklum untuk untuk yang bermak format panduan bagi pengiraan inventori GSG yang melibatkan pengiraan pelepasan dan penyerapan GSG yang terima pakai dunia telah pun ditakkan di bawah konvensyen rangka kerja perubahan iklim pertubuhan bangsa-bangsa bersatu UNFCCC yang digunakan dalam pelaporan National Communication dan Banial Update Report BOR sejak tahun 2006. Untuk maklumat yang berhormat, strategi yang kepanjang pembangunan rendah karbon ya, sedang dibangunkan dan dijangka siap pada akhir 2022. Pembangunan unjuran dan analisis dijalankan dengan menggunakan beberapa model yang berperanan untuk menyokong evidence-based policy yang akan menentukan hala tuju dasar karbon negara. Ini adalah dengan mengambil kira impak dasar-dasar dan potensi pengurangan GHG daripada tindakan-tindakan mitigasi perubahan iklim negara yang boleh dicapai sehingga tahun 2050. Untuk maklumat yang berhormat Raub juga, KASA bersama dengan Kementerian Pengangkutan telah pun memutamakan memerendam jemaah menteri mengenai pelan pembangunan mobiliti rendah karbon LCMB. Dokumen ini dirangka selaras dengan dasar pengangkutan negara dan menggunakan Uh, uh, menggariskan fokus dan strategi bagi penjimatan tenaga dan pengurangan pelepasan uh, gas rumah menteri. kaca untuk sektor pengangkutan darat uh, selain teromak daripada bidang fokus ialah macam. penggunaan kenderaan EV pengangkutan darat merangkumi kereta, bas dan motosikal elektrik strategi dan inisiatif penyesuaian uh, bagi menggalakkan penggunaan EV dan ini akan membuka peluang pelaburan baru dan pekerjaan berkemahiran tinggi dalam bidang teknologi hijau uh, YB Bentong juga bangkitkan isu yang tentang kali ini boleh minta yang si. macam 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 sila saya tak ada maksud okey okey sikit terima kasih uh, yang berhormat menteri terima kasih atuk yang bertua yang berhormat menteri dah masuk ke tajuk lain mungkin masa tak mencukupi saya ada membangkitkan soal masalah air di Kelantan uh, saya faham bahawasanya air di setiap negeri diuruskan oleh operator-operator di setiap negeri tetapi pada tahun 2017 dan 2000 awal 2018 uh, saya terlibat di dalam satu mesyuarat uh, antara pihak negeri dengan Pak uh, PAAP dan juga kerajaan persekutuan pihak kementerian pada waktu itu di dalam menyeras, menyelaraskan kembali masalah air uh, bersih dan air terawat bekalan air di Kelantan yang sudah berdekad lamanya rakyat negeri Kelantan bermasalah daripada segi mendapatkan bekalan air yang bersih Sehingga hari ini pun, uh, Yang Bapak Menteri pun maklum, Yang Bapak Menteri daripada Parlimen di Kelantan juga, uh, rakyat menghadapi masalah air yang begitu teruk sekali. Kadang-kadang bukan saja terputus tetapi keadaan air yang terlalu tidak bersih, air yang berkeladak. Jadi apakah perancangan kerajaan sama ada nak meneruskan balik uh, program rasionalisasi air yang pada waktu itu saya ingat yang berhormat jeli juga bersama dengan saya di dalam mesyuarat tersebut, di dalam perjumpaan tersebut. Adakah ia terhenti setakat ini dan apakah langkah yang perlu dilihat oleh pihak kementerian bagi memastikan operator-operator uh, di negeri Kelantan khususnya Kelantan uh, Air Kelantan Sdn dapat uh, membuat penambahbaikan dan memastikan rakyat negeri Kelantan tidak akan tertinggal begitu jauh di dalam mendapatkan bekalan air uh, bersih untuk rakyat negeri Kelantan. Terima kasih. yang uh, bermakna menteri. Terima kasih macam saya mengakui bahawa isu bekal air di Kelantan ini sangat rendah liputan dalam dalam 76% dan saya fikir di antara isu besar yang kita hadapi di hampir dalam 60% logologi di Kelantan ialah kerana sumber air yang tidak menepati piawai yang tertentu kada uh, yang uh, kada NRW pun, pun NRW tinggi. pun begitu tinggi yang bermakna. Ya dia. ya. Jadi isu kita ialah penyelesaian Saya nak maklumkan bahawa kita dalam perancangan Untuk bersama-sama Dengan Dengan Tok Pa Dengan Beberapa agensi di Kelantan Termasuk juga AKSB Untuk membina suatu uh, Taps, takungan air pinggiran sungai uh, di kawasan Macang Yang boleh menampung uh, Kepada tujuh LRA Yang memang di bawah kapasiti sebenar Masalah kita ialah air yang ada ni tidak tidak memenuhi, tidak capai kapasiti logi. Kadang-kadang kita buat logi uh, lebih kurang 30 mld, tapi air dalam 20 mld. Puncanya ialah kerana punca air tersebut. Jadi kita jalan penyelesaian ialah kita dalam membina sebuah uh, taps yang lebih dalam 500 mld yang boleh menampung hampir 7 loji-loji utama yang bekalkan air di Kelantan dan insyaAllah kita harapkan ini sebagai penyelesaian. Kali kalau boleh ber... kita nak tahu time frame Yang Berhormat Menteri, bilakah agaknya dah berdekat Yang Berhormat Menteri? Ya. Yeah. Uh, kalau ikut unjuran kita bahawa uh, pembinaan loji ini dia perlukan uh, lebih kurang dalam 3 tahun. Ya uh, loji dia ada tiga komponen untuk maklumat Yang Berhormat. Satu ialah taps, yang kedua ialah loji, yang ketiga uh, piping yang akan menyambung secara graviti daripada uh, tab tersebut kepada loji-loji yang sedia ada. Yang Insya-Allah kita doakan ya? mudah-mudahan uh, perkara dapat kita atasi lah insya-Allah. Ya Ahmad, masa dah. Terima kasih, terima kasih. Ya. Saya dah habis masa yeah. dan yeah. saya nak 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 sikit saya nak nak sentuh bahagian akhir uh, yang juga dibangkitkan ialah yang info sikit saya ambil masa sikit dan sangat seminit ialah isu pengurusan dalam sekitar juga dibangkitkan oleh Yang Berhormat Sek. Bagi tempoh 1 Januari 2021 hingga 21 September 2021, JAS telah melaksanakan penguatkuasaan terhadap 15,344 premis yang tertakluk di bawah Akta Kualiti Alam Sekiling 1974 di seluruh negara. Sebanyak 6,762 tindakan tegas yang merangkumi 1,267 notis arahan, 4,529 kompaun, 750 penahanan operasi kelengkapan, 2 perintah larangan, 12 gantung lesen dan sebanyak 202 kertas siasatan telah pun dibuka isu pencemaran ditangani melalui pelbagai agensi termasuklah unit cegah jenayah alam sekitar UCJ JAS dan pelibatan pelbagai agensi terutama pihak kerajaan negeri PDRM Suruhanjaya Pengangkutan Air Negara Jabatan Bayu Keselamatan Badan Kala Air dan pihak berkuasa tempatan tindakan secara menyeluruh ini akan meningkatkan lagi keberkesanan strategi dan tindakan yang diambil terutama dalam melaksanakan penguatkuasaan kata punca-punca pencemar sama ada daripada industri projek pembangunan ataupun lain-lain punca Uh, yang berlaku dan, Pertua, saya juga akan uh, respon kepada beberapa soalan yang tak sempat saya jawab secara bertulis uh, terima kasih banyak dan uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh